Duduk kat daun. Daun jahat ni. Ima cakap. Okay. Kau pergi share-share di cerita. Okay, duduk dalam cerita. Okay, di manakah daun jahat? Di situ. Okay, tembak tu. Okay. Pergi naik kereta kapal sekarang. Okay, jom. Kita pergi dari daun jahat. Jom. Okay. Sorok cepat. Itulah dia. Itu orang jahat. Nampak tak di situ? Nampak. Dia jangan sorok, okay? Jom, sorok. Menyorok. Okay, go.